Hello, apa khabar semua? Ha, terima kasih kepada sudi hadir ke video saya kali ni. Video nak buat apa ni? Video nak review satu produk yang saya beli dekat Angkor Mall Petaling Jaya, iaitu minifigure Moon Knight. Haha. Dengan kualiti dia yang terbaik, saya tengok pun puas hati. Dia punya design dia sangat-sangat best. Tengok dia punya gold dia memang berkilat. Dekat screen phone ni tak nampak sangat, tapi kalau dekat real life dia memang menyelah. So basically ni adalah bukan Lego, tapi third party brand. Brand tu saya tak pasti sebab bila beli set minifigure ni, dia hanya bagi dalam plastik warna putih transparent. Bila tanya seller tu, seller tu pun tak pasti sangat lah brand apa. Tapi yang pasti bukan Lapin, sebab Lapin dah tak ada. Dari segi kualiti plastik dia memang okey, sesuai dengan minifigure lah. Dan harga dia pun berpatutan. Harga yang saya beli adalah RM6. RM6 dekat seller lah. Tapi kalau dekat Shopee, anda boleh dapat dengan harga RM3 ke RM4. Tapi depends. Kadang-kadang kalau anda beli dekat Shopee, takut kualiti dia tak sama. Jadi saya recommend better pergi direct dan beli terus. Harga pun tak adalah mahal sangat. Tak ada beza sangat. Okay, so dia sesuai lah kalau nak main untuk budak-budak ataupun yang minat-minat cerita Moon Knight tu kan. Boleh beli satu. Tapi untuk para collector, saya tak, mungkin anda tak minat nak beli bootleg sebab dia punya value dia akan drop. Unlike macam Lego lah. Kalau Lego, harga dia tetap akan maintain, tak pun tinggi. Tapi kalau yang third party ni selalunya diorang macam pandang rendah. Khas untuk main-main, untuk display sahaja, boleh lah. Tapi bagi saya, walaupun dia third party, design yang dia buat ni memang sangat-sangat best. Cuma saya tak dapat nak beli yang original sebab original Moon Knight ni tak tahu dia ada ke tak. Bila saya check online, tak nampak pula. Dan saya pergi kedai Lego pun tak ada set Moon Knight ni. So boleh tengok belakang, dia punya plastik ni plastik kan. Selalu dia akan bagi kain kan. Tapi yang version ni adalah plastik. So bila buka kepala dia, kepala dia pun wrap juga. Saya suka design ni sebab dia seakan-akan macam mummy punya wrapping. Memang dia inspire pun daripada mummy punya design, macam yang producer Moon Knight ni cakap. And then belah belakang dia, kalau mak kena cabut kepala lah. Okay, so ni adalah bahagian belakang dia. Bahagian belakang pun menggunakan wrapping the mummy tu. Top gold dia, yang ni saya suka lah. Part gold dia memang berkilat. Plastik dia pun okay. Then dia punya brick untuk bawah ni pun compatible dengan set Lego ataupun brand brick yang lain. So ni dia punya weapon. Dia akan bagi set 2 ni. And then dengan kepala tadi lah. So ada juga lagi satu. Yang ni minifigure untuk Khonshu. Khonshu ni memang nice jugalah. Detail pun lebih kurang. Tapi ini lebih kepada wrapping yang lebih banyak. Ni skeleton dia, burung. Dan bulan dia pun kurang berkilat sikit berbanding yang tadi. Ni belah belakang dia. Yang ni dia bagi kain. Bagi saya walaupun dia bootleg, harga pun dia pun berpatutan. Memang sesuai lah kalau nak beli untuk anak-anak ke, untuk bagi diorang main kan. Ha. Okay, jadi set ni saya beli daripada Angkor Mall. Angkor Mall tu dekat Petaling Jaya, ada bangunan besar, menara M-Bank ke apa tak, saya tak ingat. Tapi boleh akses tu menggunakan LRT. Tapi kedai yang saya beli ni, minifigure ni, dia hanya buka pada Sabtu dan Ahad di flea market dia. Tingkat berapa saya tak ingat, 2 ke 3 macam tu. Anda boleh beli dengan harga RM6. Tapi kalau nak beli melalui online pun dekat Shopee, ada juga. Harga saya check dalam RM3 ke RM4. Memang murah. Tapi selalunya kalau online ni, saya skeptikal sikit dengan dia punya kualiti barang. Takut defect ke ataupun macam-macam lah. Contoh design dia ada koyak ke, ada print tersengit ke. So better ke macam, kalau nak beli yang bootleg third party ni, better beli direct secara fizikal. Anda boleh tengok sendiri. Kalau berminat, pilih je yang tu. Unless kalau anda beli Lego dan kualiti dia memang original, so boleh beli online lah. Bagi saya memang suka lah. Saya suka karakter Moon Knight ni sebab dia ada inspire daripada Egypt punya history, punya mitologi semualah. Saya minat sejarah.
So tu je lah daripada saya. Jangan lupa like, share dan subscribe channel saya. Kita akan berjumpa untuk next episode. Tak tahu lagi episode apa, tapi tunggu je. Stay tune, okay? Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye.